Hele. Hela video! Hela lele! Ada mati dia! Jadi dia! Mati dia tau meh, ha lukun ni! Han, han kabur, han kabur! Latan dal, latan nama lat. Majid dia tak? Sudah lah TV ni. Majid dia kan? Nah, Sajid dia, Sajid dia, Majid dia kan? Sudah lah TV ni. Kau mana Majid ni?